Está. A Nilo foi. Vai. Aku dengan siapa ni? Ping kau apa? Ping kan? Nak satu. One shot, one kill. Ya, aku nak hook babi. Tak kena tu. Ya, aku lepo kan. Lah ni. A real fighter never runs. Rabu. Belu. Bodoh lah. Masa teruk dengan aku ni. Tiga orang tu, lagi tu. One shot, one kill. Aduh. Cari aku. Eh, tak ada. Habis-habis mana aku. Serabut lah macam ni. Tak mati. Masa teruk orang kan. Welcome back. Babi lah. Ni aku malas main game. Kaluh tu. Sakitnya perasaan aku ni. Tiga orang tu. Aku tak dapat. Aduh, macam mana? Ya tu, dia buka hati ke belakang lagi. Aku dapat. So, macam mana? Aduh. Aku pula kena. Aduh, serabut. Lalu tu. Turtle resurrecting soon. Aku dapat. Bodoh lah. Oh, kita rumah nyek. Tak kecil banyak. Cepat banyak. Tak kecil banyak. You have slain an enemy. Haji Dekade. Dia gigit Haji Dekade. Mat. Oh, siap. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Bang tetu. Oh, fuck off. Your team destroyed a turret. An ally has slain a turtle. Killing spree.
kenapa gua? Bodoh lah memang. Tak ada ya. Babi ya lah. Lawa. Lawa. Teruk. Teruk saya kecil banyak. Kita kecil banyak. Sekejap kawan datang. Kawan datang. Mana? Oh, ramai pun tu. Oh, tak ada. Lagi-lagi, Mat. Lagi, Mat. Kena kimak ni. Legendary. Double kill. Teguh. Some rules. Tego. Aku hati Tego. Ah, tak lagi. Aku tu bodoh lah. Ini ke babi. Bodoh. Nau nau. Ya dia. Kau pun dah tua bangsa. Eh, dia pergi siapa tu? Sudah memang bodoh. Ni kat kawal, dia pergi kat kawal. Lagi pada abut tu. Datang aku kat? Siapa? Dia kena kepung, dia kena kepung. Aku mati. Ni dia tunggu. Oh lagi. Ramai lu. Mau gini kuat lu. Lawa lah. Dirati. Time to teach you guys a lesson. Victory. Dah dulu MVP. Ding ding ding. Aduh. Ding tu.